中央医院护理学院的在职进修护理师再次选择吉打慈济洗肾中心作为三天实习的医疗机构。Sebelum saya boleh dapat macam clinical training semua daripada KKM saya tak ada masalah. Cuma untuk yang kita pilih sini kita mereka boleh more focus on human penyelesai, soft care. Bila ada perkeluar nanti, saya harap mereka boleh adapt daripada kedua-dua tu combine lagi better quality untuk caring of patient lah.Instead of you bagi medication untuk rawatan dialisis, tapi kita pun treat people macam kita punya family. Kalau 4 jam duduk saja-saja, takkan tak buat apa kan? Kita buat game sekarang apa kan? Sebenarnya benda tu kita boleh buat sempat, tapi mungkin kita tak tahu untuk isi masa lapang. Hari bapa dengan hari mama. Oh. So, pakcik pun macam...Boleh consider kami dia bapak lah macam tu. Pakcik Syuib, dia terima staff dari sisi ni macam anak-anak dia sendiri. Dia tak ada rasa kekok. Saya sendiri nampak dia tak ada rasa kekok. Dia rasa macam betul family dia lah.让肾友的人生充满爱的能量，甚至带动善的循环，就是护理团队最好的成绩单。大爱新闻尤金贝马来西亚报道。台湾护理学会的人员前往了新加坡参加国际。